dunia ini merupakan tempat untuk kita diuji. Salah satu nama lain bagi dunia juga disebut sebagai Darul Bala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada kali ini saya nak bercakap berkaitan dengan tajuknya, bagaimana kita nak mendapat tip ketenangan dalam kehidupan kita. Sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sekarang ni kita diuji dengan pelbagai ujian daripada Allah Subhanahu wa taala yang sewajibnya kita imani bahawa dunia ini merupakan tempat untuk kita diuji. Salah satu nama lain bagi dunia juga disebut sebagai Darul Bala. Adapun Darul Ibtila, rumah untuk siapa saja yang berada di sini sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, semuanya kena uji. Hasil daripada ujian ni membuatkan kita ni berasa keluh kesah lagi gelisah. Dan ini juga merupakan satu kita kata satu kejadian, unsur kejadian Allah yang menciptakan manusia ni juga dalam keadaan keluh kesah. Mana dalilnya? Innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya manusia itu diciptakan dalam keadaan gelisah, halu'a. Dan bila mana diberi ujian dengan musibah, wa iza massahu syarru jazu'a, bila mana diuji dengan ujian yang disentuh dengan musibah, sebab kita tak suka musibah, kita suka senang saja. Jadi bila Allah Ta'ala uji kita dengan musibah, kita jadi orang yang jazu'a, lagi melenting. Dan bila mana diuji dengan kesenangan, wa iza massahu khairu manu'a, bila kita diuji dengan kesenangan, langsung kita lupa segala-galanya, yakni lupa Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah Taala sebut kita bersifat dengan sifat yang bakhil. Sebelum ada duit, kita kata kita nak infak. Selepas ada duit, kita jadi orang yang sangat-sangat bakhil. Rupanya dengan ayat yang saya sebutkan tadi itu, jadi ujian ini sebenarnya datang dalam bentuk dua perkara. Satu datang dalam bentuk ujian kesusahan, satu dalam bentuk ujian kesenangan. Jadi apa penawar bagi penyakit yang kita sebutkan ini, ujian yang kita sebutkan ini? Satu adalah musibah, kesusahan, satu lagi adalah dari sudut kesenangan. Jawapannya, untuk kita menenangkan hati kita dengan dua bentuk ujian ini, ubat yang utama adalah yang pertamanya bagi bentuk ujian kesusahan, ubatnya adalah sabar. Sikap sabar. Senang disebut tapi susah untuk diamalkan. Jadi yang keduanya adalah penawar bagi bila mana kita diuji dengan kesenangan, ubat untuk kita mendidik hati kita adalah dengan tandanya kita bersyukur. Dua ubat. Satu, bila diuji dengan kesusahan, kita ingat sabar. Yang kedua, bila diuji dengan kesenangan, syukurlah dengan nikmat kesenangan yang Allah berikan. Jadi Nabi SAW mengajarkan kepada kita satu doa bagaimana kita nak selesaikan hidup kita ini dengan kita nak elakkan hati kita gelisah. Ingat sidang penonton yang dirahmati Allah, bila hati gelisah, macam-macam boleh berlaku. Antara boleh berlaku adalah bunuh diri untuk menamatkan siri kehidupan. Itu sangat bahaya. Jadi untuk mengelakkan kegelisahan, unsur-unsur ini, kesedihan ini, Nabi ajarkan doa apa? Nabi ajarkan doa kepada kita dengan dibacakan, wa iza asbahta wa iza amsayta faqala Allahumma inni a'udzu bika minal hammi wal hazan. Saya yakin, percaya sidang penonton pernah dengar doa ni. Kita baca di paginya dalam maksurat, di petangnya juga dalam maksurat. Saya ulang di sini supaya semua boleh mengamalkan doa ini dalam tempoh kita diuji dalam apa jua masalah. Amalkan doa ini untuk mengelakkan daripada diri kita dihimpit dengan keluh kesah yang dahsyat. Apa doanya sekali lagi saya ulang? Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukh wa a'udzu bika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Doa ni maksudnya, ya Allah ya Tuhanku, aku berlindung daripadamu dengan sifat yang terkena benda, yakni hammi ini rasa gelisah.
rasa gelisah dalam hati yang sangat menekan daripada musibah ataupun segalanya. Yang kedua, wal hazan, daripada dah gelisah di sini menampakkan wajah kita, hidup kita berada dalam keadaan sedih, berputus asa dalam kehidupan, dan minta juga Allah berlindung daripada kita ni bersifat dengan lemah, bersifat dengan malas, bersifat dengan jubni, dengan pengecut, dengan penakut untuk dalam area kalau kita ditakdirkan kena buang kerja. Jadi bukanlah itu pengakhiran hidup kita. Dalam tempoh ni kita boleh cari kerja yang lain. Sebagai contoh Food Panda pun, asalkan benda tersebut adalah halal di mata Allah Subhanahu Wa Taala untuk mendapat keberkatan dalam kehidupan. Jadi jangan pengecut untuk cuba kerja yang baru. So doa dah jubni, jangan jadi kita seorang yang pengecut. Wa a'udzubika jubni wal bukh. Bila kita dah dapat satu kerja yang baru untuk menaikkan taraf hidup kita, Allah tunjuk lagi bagaimana kita nak menjadi seorang yang lebih banyak kekayaan, yakni dengan jangan jadi orang yang bakhil. Wal bukh, yakni menuntut kepada untuk kita menjadi orang yang suka berinfak. Kerana infak ini merupakan satu cara bagaimana kita nak memperbanyakkan harta lagi. Kerana kita bagi satu, sifir Allah bagi balik kepada kita 10 kepada 700 kali ganda. Allah sebut, wa a'udzubika min ghalabatid daini, minta simpang daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita tak termasuk dalam kalangan orang yang diuji dengan hutang yang banyak, dan wa qahril rijal, kita berada di bawah pengawasan orang yang berhutang, yang sentiasa siang malam telefon kita minta duit. Apatah lagi kalau kita terpinjam dengan alung, na'udzubillah min zalik, membawa keancaman dalam hidup kita ni, boleh membawa kepada kita ni dibunuh. Na'udzubillah min zalik lah kalau sampai ke peringkat tersebut. Jadi sedang penonton yang dirahmati Allah, itulah bagaimana tip untuk kita menghilangkan rasa keluh gelisah kita dalam kehidupan ini dengan bantuan daripada doa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang doa tu sebenarnya Nabi hadiahkan kepada Abu Umamah, sahabat Nabi radhiyallahu taala anhu. Jadi cukup sekadar itu. Mudah-mudahan kita mendapat manfaat bersama daripada perbincangan kali ini. Hadza wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.